Akhirnya, Parti Perikatan Nasional mengumumkan menolak perjanjian MOU peruntukan ahli-ahli Parlimen Pembangkang di hadapannya Amat Berhormat Perdana Menteri ke-10 Datuk Seri Anwar Ibrahim. Cukup panas, cukup dahsyat. Berita politik untuk 15 September 2024 menyaksikan pengumuman oleh Ketua Pembangkang Datuk Seri Hamzah Zainuddin yang mengisytiharkan secara rasmi menolak MOU Kerajaan Madani untuk peruntukan ahli-ahli Parlimen Pembangkang dalam Malaysia. Dengan pengumuman ini, ia adalah signal politik daripada Perikatan Nasional. Mereka tetap tidak mahu menyokong Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri dan mereka akan terus melawan untuk menggulingkan Anwar Ibrahim dari belakang pintu Putrajaya. Baru-baru ini, beberapa intipati perjanjian MOU yang cukup sulit dan rahsia telah dibocorkan serba sedikit oleh pemimpin-pemimpin blok pembangkang, yang mana MOU perjanjian untuk peruntukan ahli-ahli Parlimen Perikatan Nasional dianggap sebagai tidak adil. Keputusan Perikatan Nasional menolak dua draft cadangan memorandum persefahaman MOU daripada kerajaan PMX, Kerajaan Madani, berhubung peruntukan kepada ahli Parlimen Perikatan Nasional disifatkan sebagai langkah tepat. Draft cadangan MOU itu didakwa mengandungi terma perjanjian yang sangat berbahaya terhadap kedudukan Perlembagaan Persekutuan yang menjamin kedudukan agama Islam dan hak-hak istimewa Bumi Putra. Dalam memorandum itu dinyatakan dengan jelas bahawa ahli Parlimen Perikatan Nasional hendaklah memperakui hak-hak sama rata semua rakyat tanpa mengira agama dan bangsa. Tiada sebarang jaminan dinyatakan terhadap kedudukan agama Islam serta hak-hak Bumi Putra dalam memorandum itu, menjadikan ia perkara yang berada dalam kedudukan samar dan boleh ditafsirkan sebagai pemahaman salah. Ahli-ahli Parlimen Perikatan Nasional di dalam blok pembangkang dalam MOU itu diminta untuk tidak membangkang di dalam parlimen, sekaligus perlu menyokong kerajaan PMX. Media-media tempatan melaporkan ketetapan sebulat suara pimpinan tertinggi Perikatan Nasional menolak MOU daripada Kerajaan Perpaduan bagi peruntukan dana kepada ahli-ahli Parlimen Perikatan Nasional. Datuk Seri Hamzah Zainuddin turut mendakwa perkara yang sama, cadangan MOU itu bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan dan nilai budaya, moral serta agama, selain boleh disalah tafsir serta salah guna kuasa sekaligus mengongkong kebebasan. Suara-suara sumbang juga timbul menyatakan MOU perjanjian antara kerajaan dan pembangkang untuk peruntukan ahli-ahli Parlimen Perikatan Nasional, YB pembangkang diminta untuk wajib isytiharkan harta dan hak kebebasan bersuara mereka disekat dalam parlimen.
cakap dengan penolakan oleh Perikatan Nasional ini, ia bermaksud Parti Perikatan Nasional tidak mahu memberi peruntukan keuangan kepada YB-YB wakil rakyat mereka. Keputusan yang diumumkan oleh Hamzah ini adalah mesej jelas bahawa pembangkang tidak menyokong Anwar Ibrahim dan tidak menyokong Kerajaan Agung di Putrajaya. Ini adalah perang besar yang diisytiharkan oleh pembangkang, yang mana sememangnya YB-YB Perikatan Nasional sangat takut untuk mengisytiharkan harta mereka kerana ini melibatkan dana rakyat. Setiap YB dapat jutaan-jutaan ringgit. Maka PMX tidak mahu dana rakyat disalahguna, dicuri dan dirompak oleh ahli-ahli Parlimen Pembangkang. Maka saya cukup faham apabila Kerajaan Madani meletakkan itu syarat wajib untuk mendapatkan peruntukan daripada Kerajaan Malaysia untuk ahli-ahli Parlimen Perikatan Nasional. Tujuan syarat pengisytiharan harta itu supaya duit rakyat yang diberikan kepada ahli-ahli Parlimen Pembangkang tidak dicuri dan tidak dirompak. So draft MOU perjanjian ditolak sebulat suara oleh Perikatan Nasional kerana akhirnya duit peruntukan itu memang dah tak boleh dirompak, tak boleh dicuri. Ia hanya boleh digunakan untuk kawasan parlimen masing-masing. Pada awalnya Muhyiddin, Hamzah melobi untuk dapat peruntukan ahli-ahli Parlimen Pembangkang. Sekarang mereka pula tak mahu peruntukan ini. Jadi inilah masalah pembangkang. Dia sendiri minta duit, dia sendiri tak nak tanda tangan perjanjian. Mana boleh dapat free-free macam tu. Zaman Muhyiddin jadi PM ke-8, zaman Hamzah jadi menteri dalam Kerajaan Malaysia, mana ada lu bagi duit peruntukan. Di zaman Abah jadi PM ke-8 kepada blok pembangkang. Ismail Sabri buat MOU sebiji sama. Ismail Sabri bagi peruntukan bersyarat kepada pembangkang. Pembangkang kena sokong Ismail Sabri jadi Perdana Menteri ke-9. So yeah, itu tak ada masalah. Jadi sekarang apabila Anwar Ibrahim buat syarat yang sama, Perikatan Nasional tolak pula. Waktu Ismail Sabri bergabung bersama Muhyiddin, boleh pula letak syarat tu. Pembangkang tidak ada menolak apa-apa usul di parlimen selama era pemerintahan Ismail Sabri jadi PM9, kerana kestabilan politik itu sangat penting. Dan ini saya kira hanyalah wayang dan gimmick politik Perikatan Nasional yang sudah tidak ada peluru, sudah tidak ada senjata untuk menyerang kerajaan PMX. Mereka cakap MOU itu melanggar perlembagaan, melanggar hak keistimewaan Melayu, hak keistimewaan Bumiputera dan agama Islam sebagai agama rasmi. Kenapalah korang ni merapu, meripik, meraban ni, Hamzah? Astaghfirullahalazim. Ini MOU untuk peruntukan ahli-ahli Parlimen Perikatan Nasional. Agama Islam masih jadi agama rasmi lah. Apa yang kau merepek ni, Hamzah? Pemimpin Perikatan Nasional. Hak keistimewaan Melayu dan Bumi Putera kita masih ada dalam perlembagaan. Apa yang kau merapu, merepek, meraban ni? Maksud Anwar dan Kerajaan Madani, perpaduan semua bangsa, semua agama, keharmonian negara ni perlu dikekalkan.
hak pembangunan setiap rakyat tu wajib diperjuangkan di parlimen. Engkau ni sejak jadi pembangkang makin dupang membangkang. Dari segi objektif dan rasional, MOU itu dibuat kerana pembangkang minta peruntukan. Minta dana daripada PMX, daripada Kerajaan Madani. So sekarang bila kita buat perjanjian, dia tolak. Mana boleh bagi dana tak ada perjanjian? Kau ingat apa ni? Duit mak bapak kau? Itu duit rakyat. Nanti sedap-sedap pula kamu curi. Ha, untuk makluman 34 juta rakyat, ada ramai ahli-ahli parlimen yang merompak duit rakyat tu. Itu peruntukan tu rakyat tiba-tiba dirompak masuk poket. Ha, sebab tu MOU tu penting. Dalam pembangang tu semua, kau tahulah, lagak gatas panang kau. Tapi ya, Anwar Ibrahim tak rugi apa-apa. Yang sekarang ni yang rugi YB-YB Perikatan Nasional. Apabila Hamzah mengumumkan tolak MOU untuk peruntukan ahli-ahli parlimen pembangkang, memang hancurlah semua kawasan Perikatan Nasional. Tak dapat dana. Memang matilah ini kali. Tumbanglah Perikatan Nasional PRU 16. Kena maki oleh rakyat. Lepas tu memang ramai lagi lah ahli-ahli parlimen Perikatan Nasional akan lawan arus. Sokong Anwar Ibrahim walaupun Muhyiddin dan Hamzah mengamuk lepas ni. Jangan hairan jika tiba-tiba ada lagi ahli parlimen ikut jejak 6 ahli parlimen Parti Bersatu sokong Anwar Ibrahim. Makin berkuranglah jumlah Parti Perikatan Nasional dia punya sokongan ahli parlimen dan Dewan Rakyat sebab kedupangan. Hamzah overconfident. Kami menolak dana peruntukan untuk ahli-ahli parlimen pembangkang. Memang kau layaklah masuk Tanjung Rambutan punya orang gila punya hospital tu. Astaghfirullahalazim. Zaman Ismail Sabri, zaman Perikatan Nasional jadi kerajaan, boleh pula kau buat MOU gila-gila tu. Bila giliran Anwar, tak boleh buat MOU, tak boleh buat MOU. Kami nak dapat duit free. Ikut sedap kau. Kami tahu kau nak rompak duit rakyat kan? Penyamun, penyangak, pencuri. Checkmate and game over. Terima kasih.